Profesor Madya Dr. Muhammad Izam Muhammad Hamzah, saya Samson Ujian P105617 akan membentangkan tugasan individu yang bertajuk Perancangan Pendidikan. Baik, ini merupakan artikel jurnal yang telah saya pilih, di mana tajuk yang pertama, artikel yang pertama ialah Teaching Planning Theory as Planner Roles in Urban Planning Education, dan yang kedua Futures Thinking in Planning Education and Research. Baik, tajuk kertas konsep yang ingin saya ketengahkan di sini ialah mengenai dengan tingkah laku kepimpinan guru besar dan hubungannya dengan prestasi guru. Baik, ini merupakan abstrak. Persekitaran yang kondusif bagi sesuatu tempat bekerja amatlah penting dalam membentuk serta mengimbangi kemampuan dalam melaksanakan tugas dengan jayanya tanpa lahir rasa tidak dihargai serta kurangnya semangat untuk melahirkan motivasi diri bagi mencapai amalan terbaik yang berterusan dalam diri. Kertas konsep ini bertujuan untuk mengenal pasti tingkah laku kepimpinan guru besar dan hubungannya dengan prestasi guru. Kertas konsep ini adalah berasaskan model atau teori kontingensi dan teori tingkah laku. Melalui dapatan kajian lepas daripada kajian literatur menunjukkan bahwa tingkah laku seseorang pemimpin dapat mempengaruhi prestasi seorang pekerja maupun staf di bawah penilaiannya serta mempunyai hubungan yang ketara dalam membentuk dan melahirkan pekerja yang berdaya saing secara sehat seiring dengan nilai dan integriti seseorang. Kajian lepas daripada kajian literatur juga mendapati terdapat kesan-kesan yang berbeza daripada tingkah laku kepimpinan terhadap prestasi guru di sekolah karena disebabkan beberapa faktor yang menyumbang terhadap perkembangan prestasi guru-guru tersebut. Kertas konsep ini diharap dapat membantu serta memberi impak terhadap standar kualiti pendidikan Malaysia gelombang kedua, yang mana dalam standar 1 kepimpinan menyatakan bahwa pengetua dan guru besar PJB peranan sebagai pemimpin berimpak tinggi yang berupaya menggembleng dan menggerakkan warga sekolah secara bersepadu untuk membentuk sebuah sekolah yang meningkatkan kualiti PDP. Baik, kata kunci yang saya pilih dalam kertas konsep ini ialah tingkah laku kepimpinan, prestasi guru, serta guru besar. Baik, pengenalan. Saya terangkan di sini. Tujuan kertas konsep ini dijalankan adalah untuk melihat tingkah laku kepimpinan guru besar dan hubungannya dengan prestasi guru di sebuah sekolah. Ini adalah karena beberapa kesan dapat dilihat daripada tingkah laku kepimpinan seseorang guru besar terhadap prestasi guru di sebuah sekolah. Kesan-kesan tersebut timbul akibat daripada beberapa faktor yang menjadi penyumbang kepada kesan-kesan tersebut. Melalui faktor-faktor tersebut, ianya juga telah menjadi kepada persoalan atau permasalahan dalam kertas konsep ini. Daripada faktor-faktor tersebut menyebabkan kesan-kesan timbul yang memberi impak terhadap prestasi seorang guru perlu mencari penyelesaian yang terbaik agar sebuah sekolah itu boleh menjadi sebuah sekolah yang berdaya saing secara sehat serta menjadi contoh kepada sekolah-sekolah yang lain. Baik, secara khusus kertas konsep ini ditulis bagi tujuan untuk mengenal pasti tingkah laku kepimpinan guru besar berdasarkan pandangan atau pemerhatian guru. Mengenal pasti faktor kepada perkembangan prestasi guru. Mengenal pasti hubungan tingkah laku kepimpinan guru besar dan prestasi guru. Baik, teori dan model yang saya coba pilih dalam kertas konsep ini yaitu teori kontingensi, baik, yang dipelopori oleh Fred Edward Pedler pada tahun 1967. Ini merupakan biodata beliau. Ini saya tidak perlu ulas dengan lebih lanjut. Latar belakang teori ini, teori kontingensi. Baik, Fred Edward Pedler pada tahun 1967 menjelaskan bahwa kepimpinan merupakan proses seseorang pemimpin menggunakan pakai pengaruhnya sama ada di dalam situasi tugasan berkumpulan, group task situation, gaya dan kepribadian kepimpinannya serta pendekatan yang disesuaikan dengan kumpulan tersebut. Seseorang itu menjadi pemimpin bukan disebabkan oleh sifat kepribadian semata-mata, namun berdasarkan terdapat faktor situasi. Nah, ini merupakan satu fit yang dikenali sebagai fit, yaitu di mana perhubungan antara faktor konteks dengan struktur organisasi dengan kesan persembahan ataupun prestasi. Di mana persembahan atau prestasi sebuah organisasi bergantung kepada kesesuaian fit antara konteks dan struktur organisasi.
Oke, huraian yang dapat dijelaskan tahap prestasi sebuah kumpulan atau organisasi dipengaruhi sistem motivasi daripada pemimpin dan sejauh mana pemimpin tersebut dapat mengendalikan dan mempengaruhi sebuah situasi yang dialami. Skala sikap perbandingan semantik digunakan untuk menilai sistem motivasi seorang pemimpin yang mendorong prestasi sebuah kumpulan. Dan skop penilaian rekan sekerja yang paling tidak senangi, Least Preferred Coworker, yang dikenal sebagai LPC. Ini menjelaskan bahwa semakin tinggi skor LPC tersebut, pemimpin melihat rekan sekerja dalam situasi yang semakin menyenangkan. Pemimpin yang punya skor LPC yang tinggi adalah terarah kepada orientasi perhubungan, relationship oriented dalam kumpulan. Manakala sekiranya skor LPC rendah, maka kebarangkalian seorang pemimpin bersikap menolak rekan sekerja yang tidak dapat bekerja sama adalah tinggi. Pemimpin yang punya skor LPC rendah adalah lebih terarah kepada pelaksanaan tugas, task oriented. Ketiga dimensi situasi kepemimpinan yang berkesan. Yang pertama sekali, kuasa pangkat, kedua struktur tugas, dan ketiga hubungan pemimpin dengan ahli kumpulan. Kuasa pangkat ini lebih kepada memiliki ahli kumpulan position power, kumpulan yang dapat dipimpin, di mana pemimpin berfungsi sebagai pengurus berdasarkan kuasa authority dalam organisasi. Manakala struktur tugas, di mana mutu pelaksanaan kerja adalah lebih tinggi dan teratur sekiranya tugasan yang diberikan adalah jelas. Hubungan pemimpin dengan ahli kumpulan dapat dilaksanakan secara meluas bagi seluruh organisasi sekiranya ahli kumpulan suka dan percaya terhadap pemimpin. Baik, tokoh lain dalam teori kontingensi di mana di sini menurut ada Lawrence dan Lawrence pada 1967 membahaskan bahwa sekiranya perspektif sistem yang terbuka diaplikasikan, maka perspektif yang rasional akan mengenal pasti berbagai-bagai jenis organisasi. Menurut Carl Leslie, pada 1976, teori ini adalah merupakan kajian mengenai pemboleh ubah dalam sesuatu pengurusan. Teori ini dapat membantu seseorang menganalisa sesuatu situasi dan juga pemboleh ubah yang perlu dipilih dalam membuat suatu keputusan. James Thomson telah menjelaskan di sana bahwa teknologi merupakan faktor penting dalam teori kontingensi. Beliau berpendapat bahwa teknologi yang digunakan menentukan keberkesanan struktur dalam sebuah organisasi. Oke, kontingensi dalam organisasi semasa, di mana setiap organisasi perlu mengaplikasikan komunikasi yang berkesan, prestasi yang baik berdasarkan cara kepemimpinan yang baik, kerjasama antara ahli organisasi, penggunaan teknologi yang terkini dalam pengurusan organisasi. Oke, kajian literatur oleh Husin Mahmud pada 1993 dan Edmonds 1979 berpendapat bahwa kejayaan sebuah sekolah terletak di tangan pengetua atau guru besar. Ini bermakna pengetua atau guru besar haruslah mempunyai pelbagai kebolehan selain daripada memiliki kebolehan mengajar yang dapat menjadi teladan dan rujukan kepada para guru. Beliau juga harus berkebolehan untuk menginterpretasikan perubahan dalam sekolah, berkemahiran menggunakan gaya kepemimpinan yang bersesuai dan tepat pada situasi yang berlainan, mampu memotivasikan guru, staf, dan pelajar supaya lebih berminat dan berkomited dalam segala urusan dan aktiviti sekolah. Baik, kajian literatur yang mana banyak kajian telah pun dilaksanakan oleh para peneliti luar negara. Antaranya ialah kajian Ohio State University kajian di State University pada tahun 1940. Pengkaji di university itu ingin mengenal pasti dimensi perilaku pemimpin. Dan mereka mendapati dua dimensi utama yang berkesan kepada subordinate, yaitu struktur pemula, initiating structure, dan pertimbangan rasa, consideration. Dan struktur pemula merujuk bagaimana pemimpin menentukan peranan dan pembagian tugas untuk dirinya dan subordinat bagi mencapai sesuatu objektif. Pemimpin dikatakan menggunakan perilaku struktur formula apabila dia mengagikan tugas kepada ahli mengharapkan pekerja mencapai piawai. Oke. Baik, dapatan kajian, di mana terdapat dua artikel yang telah dipilih daripada dapatan kajian tersebut. Artikel jurnal yang pertama menjelaskan di sana, sebilangan pelajar memberi komen walaupun
mereka menikmati kursus ini, mereka tetap mengekalkannya keraguan, yaitu terhadap kesehatan, terhadap kegunaan teori perancangan untuk mereka sebagai perancang masa depan. Ini sangat baik dan ia boleh menyatakan bahwa bermanfaat bagi kandungan itu untuk sangat cemerlang dan merasa sukar untuk teori perancangan ini dengan dunia nyata. Mungkin ini menjadi tumpuan yang lebih besar pada masa akan datang. Dan jika harus memahami teori ini, kita semua seharusnya memahami konteks dan bukan hanya di atas kertas. Oke, ini merupakan pendapat daripada pelajar yang tidak dinyatakan nama pada tahun 2016, seperti yang ditunjukkan dalam suatu komentar terakhir. Masih ada ruang untuk menambahkan dan kursus yang dapat dikembangkan lebih jauh dengan fokus pada merapatkan teori perancangan dan amalan perancangan. Manakala artikel jurnal kedua, perbincangan dengan pelajar mengenai perkara ini dinyatakan di 4 universiti di 3, yaitu 3 di Australia dan 1 di New Zealand, menghasilkan sejumlah 50 respon dan sedia pelajar ke atas borang soal selidik pendek. Penilaian pelajar secara keseluruhannya mempunyai hubungan dengan guru mereka, tapi sekali lagi tindak balas kualitatif yang paling menarik. Seterusnya, perbincangan dan kajian. Bagi artikel jurnal 1 pula, teori perancangan pengajaran boleh melibatkan main peranan di bengkel di mana pelajar mendapat peluang untuk mengalami bagaimana rasanya bertindak sebagai stereotip perancang. Perkara yang paling penting adalah pelajar melihat kursus dalam merancang teori sebagai peluang untuk mempertajam pemikiran mereka sendiri mengenai perancangan dan identiti mereka sebagai bandar perancang. Dengan meletakkan beberapa prinsip pedagogi ini di pusat aktiviti pengajaran dalam teori perancangan, ada kemungkinan pelajar akan lebih mudah menerima dan bermotivasi untuk menerka peranan penting teori perancangan dalam memajukan pemikiran yang memikirkan peranan perancang dalam masyarakat dan peranan perancang. Manakala artikel jurnal kedua mengenai visi, di mana ia dipimpin oleh Albrechts pada tahun 2010, yang memberikan spektrum pilihan untuk perancangan yang kuat dan relevan secara sosial. Kereaktifan melihat di cermin pandangan belakang, tidak aktif mengikut arus, proaktiviti, persediaan untuk masa depan, atau proaktif merancang masa depan dan mewujudkannya. Dia berpendapat bahwa perancangan perlu menjadi sebahagian daripada tindak balas yang proaktif, yang bermaksud bukan saja praktik analitis tetapi transformatif, di mana penglihatan menjadi penting. Brooks menyimpulkan teori perancangan untuk pengamal dengan bab mengenai penglihatan dan menyatakan perancangan berwawasan tidak perlu menjadi proses megah yang dijalankan pada epik atau skala kepahlawanan. Semangat yang harus memberi inspirasi. Isu-isu di Malaysia berkaitan perancangan. Isu yang pertama yang diutarakan ialah persekitaran yang berbeza, penolakan perubahan, tekanan peperangan awam dan strategi penyebaran. Persekitaran yang berbeza sememangnya dipersetujui oleh semua warga pendidik. Kurikulum yang dihasilkan sebahagiannya lebih sesuai dengan standar, di mana semua kemudahan adalah lengkap dan pengetahuan awal yang tidak sama berdasarkan karena latar belakang murid yang tidak sama. Asra Mubarak tahun 2013 menyatakan artikelnya menerangkan beban tugas guru dalam pelaksanaan PBS di Sekolah Kebangsaan Bandar dan luar bandar daerah Muar. Pelaksanaan PBS menambah tugas guru dalam bidang pengajaran taksiran murid. Keadaan yang membebankan ini telah menjadikan guru menolak perubahan yang berlaku. Isu seterusnya ialah seperti campur tangan politik dan kekurangan latihan di dalaman. Ini perlu diselesaikan, di mana dalam pengubahan kurikulum partai-partai politik akan mengutarakan objektif dan polisi mereka, dan ini boleh mempengaruhi banyak pihak dalam perspektif mereka terhadap kurikulum. Isu berkenaan dengan tugas guru semasa perintah kawalan pergerakan juga menjadi isu yang panas, di mana nyatakan guru hanya menerima gaji tanpa bekerja. Tapi ini dapat diselesaikan apabila guru mempunyai bukti pelaporan yang perlu diisi dan dihantar setiap hari. Rentetan daripada isu tersebut timbul juga beberapa isu utama bagi murid-murid yang tidak punya internet yang tetap stabil. Tapi setiap sekolah mengambil satu langkah ataupun inisiatif untuk membantu dengan menyediakan modul atau bahan yang dicetak kepada murid-murid tersebut. Yang
implikasi terhadap sistem pendidikan Malaysia dari aspek perancangan, dasar, latihan, pentadbir, guru dan pelajar. Baik dari segi dasar yang akan sentiasa berubah mengikut kepada corak kepimpinan politik di Malaysia. Ini berlaku bila mana Menteri Pendidikan sering bertukar ganti kursi, dan maka itu dasar seperti kurikulum juga turut terkesan dengan perubahan tersebut serta dia mempunyai hak pencapaian kesan yang maksimum. Latihan juga perlu diberikan dengan lebih ketat agar kesemua pendidik dari pelbagai grade akan mempunyai pengalaman serta pengetahuan yang seiring dengan arus pendidikan semasa. Pentadbir perlu mempunyai gaya kepimpinan yang lebih fleksibel serta tidak mempunyai sikap berat sebelah agar corak gaya kepimpinannya yang relevan boleh menjadi pemandu kepada bakal pentadbir yang lain kelak. Guru, tindakan dan reaksi serta kepuasan guru dalam melaksanakan suatu tugas setiap hari tanpa dibebani boleh membantu pentadbir juga perlu mempunyai gaya kepimpinan yang lebih fleksibel serta tidak mempunyai sikap berat sebelah agar corak serta gaya kepimpinan yang boleh menjadi pemandu kepada bakal pentadbir yang lain kelak. Guru, tindakan dan reaksi serta kepuasan guru dalam melaksanakan tugas setiap hari tanpa dibebani boleh membantu guru dalam mencapai suatu prestasi yang cemerlang. Pelajar akan mempunyai tahap pencapaian dalam suatu bidang dengan dapat membentuk jati diri yang progresif serta fleksibel dalam berbagai perkara. Kesimpulan, kepimpinan ialah proses di mana seseorang individu mempengaruhi anggota-anggota lain dalam kumpulannya ke arah mencapai tujuan dan matlamat kumpulan itu. Dengan kata lain, pimpinan ialah proses yang sangat berkaitan dengan pengaruh yang mana seseorang pemimpin itu berjaya mempengaruhi orang bawah yang dipimpin supaya mengubah sikap dan tingkah laku mereka. Seorang pemimpin punya teknik-teknik yang dapat digunakannya bagi mengubah sikap dan tingkah laku orang-orang lain. Teknik yang digunakan tidak perlu memaksa orang bawah supaya berubah. Mereka yang dipengaruhi supaya berubah masih dapat memilih sama ada mau berubah ataupun tidak berubah. Ini merupakan rujukan di mana saya telah mengambil beberapa bahan rujukan daripada dalam negara dan luar negara. Abdul Ghani Abdullah, Abdul Aziz Yusuf pada tahun 2010, Ainun Mahmud Adil Hasan pada 2007, Muhammad Nasruddin dan et al. Pada tahun 2006, Ainun sekali lagi Muhammad dan Abdullah Hasan 2011. Dan ini merupakan rujukan di luar negara, di mana Breguet pada tahun 1995, Burns 2005, Boland RS 1981, Button pada tahun 2004, Campbell H pada tahun 2004, Campbell sekali lagi pada tahun 2014, dan seterusnya Campbell dan al. pada tahun 2012. Sekian dan terima kasih.